Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Club dari Kelab Penyokong Kerajaan atau Backbenchers menyerahkan sumbangan ayam mentah kepada penduduk zon Melo di Aman Jaya Sungai Petani Kedah yang masih dalam perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD pentadbiran. Pengerusi Backbenchers Muhammad Azam Abdul Samad berkata sumbangan tersebut melibatkan 629 buah rumah. Beliau yang juga adun Sungai Lima berkata pihaknya telah menyerahkan kepada 310 buah rumah semalam dan pagi 319 lagi diagihkan hari ini. Semua sumbangan diedarkan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dengan bantuan Angkatan Pertanahan Awam APM dan RELA. Katanya selepas zon melur, adun Backbenchers akan membantu penduduk di daerah Kota Star. Bantuan itu dalam usaha meringankan beban penduduk yang terlibat PKPD pentadbiran. Berang tidak diberi wang diminta, seorang cucu tergamak menyerangnya.